TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat everybody. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021. Masih lagi bersama dengan saya Akmal Nazri di Didik TV yang bersiaran secara langsung. Okey, kepada bapa-bapa di luar sana, saya ingin mengucapkan selamat hari bapa kepada bapa-bapa seluruh dunia. Terima kasih all the fathers. <laughs> Okey, baik, uh, ingat kita belum menang lagi. Hari ini kes 293. Saya pasti ini merupakan satu angka yang kalau boleh kita nak dengar satu angka je lah kan. InsyaAllah satu hari nanti lah kan. Jadi kita sama-sama lah menjaga SOP seperti sentiasa mencuci tangan, sentiasa memakai pelitup muka bila kita keluar dan juga menjaga jarak satu meter. Baik. Di jam ini kita akan belajar bagi subjek hiasan dalaman. Ha, nak tahu siapakah guru yang akan mengajar kita semua. Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Fly Hires. <laughs> Itu motor daripada cikgu kita yang uh, mempunyai pengalaman sebanyak 15 tahun. Betul cikgu? Betul. Masya Allah lama cikgu ini. Hebat ni cikgu Syufina. Sihat cikgu? Sihat. Terima Alhamdulillah. kasih. Alhamdulillah. Okey cikgu. Macam mana ni cikgu? Uh, Sajak Yasan Alaman. Feedback daripada pelajar-pelajar lepas kita tukar format daripada KBSM ke KSSM. Okey ke cikgu? Pelajar-pelajar boleh dapat terima tak? Setakat ni mereka dalam on track lah okay, uh -huh. Jadi cikgu-cikgu uh, memang berusaha untuk memastikan pelajar uh, -huh. uh on track untuk uh, bersedia dalam SPM 2021 ni. Okey dan uh, bagi subjek hiasan alaman ni, ini uh, diambil untuk sekolah-sekolah yang belajar di sekolah teknik atau macam mana sebenarnya cikgu? Bukan, uh, di, di harian, sekolah harian biasa. Okey, okay. okay. subjek elektif lah. Ya, sebagai okay. subjek Okey, baik. Kepada anda semua, kejap kita akan uh, pergi ke bab apa cikgu kita nak belajar hari ini? Lukisan. Bab lukisan. Tapi sebelum itu, kami di Didik TV sendiri akan melakukan protokol kesihatan. Jadi, cikgu kita nak minta ke sini untuk kita melakukan sanitasi boleh? Boleh. Okey, jom cikgu. Terima kasih, Akmal. Sama-sama. Ha, silakan cikgu. Ha, Okey, baik. Dan ikuti okay. dengan saya pula. Alright. Semoga kita doakan cikgu eh ya. Malaysia ini orang kata hilanglah wabak COVID-19 ini ya, kan. Betul. Amin. InsyaAllah. Okey, kita dah dengar dah pandangan cikgu mengenai uh, subjek uh, hiasan dalaman. Tapi tak tahu juga pandangan pelajar di luar sana macam mana. Okey ke tak okey? Jom tengok pandangan pelajar mengenai subjek hiasan dalaman. Let's go. Didik TV KPM Assalamualaikum, saya suka tajuk bab tiga lukisan ini kerana topik ini memberikan saya ilmu melakar dan melukiskan lukisan pelan lantai. Lukisan perspektif dan menghasilkan lukisan persembahan. Saya sangat berminat melanjutkan pelajaran dalam bidang hiasan dalaman ke peringkat yang lebih tinggi. Hai, Assalamualaikum. Saya suka tajuk bab tiga lukisan ini kerana topik ini melakar dan menghasilkan lukisan kerja dan lukisan persembahan dengan idea yang kreatif dan topik ini memberi keyakinan kepada saya untuk menjawab kertas soalan MPV Piasan Dalaman SPM 2021-20 Hai Assalamualaikum Saya berminat untuk topik lukisan ini kerana topik ini merangkumi keseluruhan lukisan kerja dan lukisan kesembahan di mana saya dapat membina lukisan secara lakaran dan terbantu komputer Selain dari itu, saya juga sering membuat latihan-latihan yang ada di dalam program Didik TV. TV KPM. Okey, itu pandangan pelajar mengenai subjek hiasan dalam rata-rata semuanya memberikan komen positif cikgu eh. Alhamdulillah dan saya pasti mereka juga dah tak sabar dah untuk hari peperiksaan nanti, SPM nanti. Tapi sebelum itu, kita nak berdiri selepas itu kita akan mulakan kita punya pembelajaran bagi subjek hiasan dalam. Boleh cikgu? Boleh. Selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Cara-cara membasuh tangan dengan betul. tuangkan sabun di telapak tangan dan gosok keseluruhan tangan anda. Ikuti langkah seperti ini selama sekurang-kurangnya 30 saat ke 1 minit. Kemudian, bilas sabun dengan air sehingga bersih dan gunakan siku anda untuk menutup paip air. Gunakan kertas tisu yang tersedia untuk keringkan tangan dan gunakan tisu yang sama untuk membuka pintu bilik air. Jangan lupa untuk membuang tisu yang terpakai. Dan selamat mencuba. Tahukah anda? Ini adalah langkah-langkah mengendalikan periuk nasi mengikut urutan yang betul. Mula-mula tekan off pada suis bekalan. Selepas itu, tanggalkan tarian bekalan untuk keselamatan anda. Seterusnya, cuci beras dalam mangkuk plastik sehingga bersih. Masukkan beras yang sudah dicuci ke dalam periuk aluminium mengikut sukatan. Masukkan air ke dalam periuk aluminium dan pastikan sukatan air bersesuaian dengan jumlah beras. Letakkan periuk aluminium ke dalam badan periuk nasi. Pasangkan talian bekalan ke soket alir keluar. Tekan on pada suis bekalan. Dan barulah tekan suis cook. Suis akan terpelantik ke warm apabila nasi sudah masak. Setelah nasi dimasak, anda boleh menyediakan lauk untuk dimakan bersama nasi itu. Selamat makan. Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road Success SPM 2021. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan pelajar sekolah pilihan hari ini Katanya mereka ini setiap petang selalu jogging kat Port Dickson. Yelah, dah kata pun sekolah di Port Dickson, cikgu kan? Ha. Ini mereka semua daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Saujana Port Negeri Sembilan. Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Wah, ceria-ceria semua ni. Ha, kita nak yeah. perkenalkan uh, mereka ini bermula daripada Irfan. Irfan, beritahu tahu nama anda dan juga cita-cita anda. Silakan. Um, salam sejahtera. Uh, nama saya Muhammad Irfan Azmi daripada SMK Bukit Sajana. Cita-cita saya ingin menjadi apa tu? Apa? Pelolong a uh, cikgu-cikgu. Oh jadi cikgu. Ha cita-cita awak macam baru dapat kan? Tak <laughs> macam <okay>. tak pasti eh. <laughs> ya? Kanan-kanan. <laughs> Okey, baik. Dan seterusnya ha ini. Ini mesti kaki gamers ni cikgu ni. Ha kita tengok kerusi dia pun kan. Ha Nur Amira. Yeah. Ah, ah. nama saya Yu. Amirah Nama Mira Amir, Amir uh -huh. dari sekolah SK Bukit Sawajana. Mhm. Uh ah, -huh. uh, cita-cita saya ingin menjadi juru juru yasan dalaman. Oh, internet designer. Ah, nice nice. Okey, seterusnya a uh, Mio. Betul ke Mio? Ya, yes, saya. Okey, perkenalkan nama yes. anda dan juga cita-cita anda. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Amir Taufik bin Abdul Rahman. Uh -huh. Saya daripada sekolah Bukit Sajana. Cita-cita saya menjadi bomba. Bomba. Ah, okey bagus-bagus. Okey, seterusnya. <laughs> Syah Datul AMR. Ah Syahdatul AMR ah. Amir Barangkali. <laughs> okey, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum sejahtera. Uh -huh. Nama saya Syahdatul Am bin Azhar. dari sekolah SMK Bukit Sajana. Uh -huh cita-cita saya mahu menjadi arkitek. Wah, oh, nice. Okey, baik. Seterusnya. Siapa ni? Ah, uh, Nur Balqis Zaharin. Betul ke? Yes. Yeah. Assalamualaikum. Nama saya Nur Balkiz Binti Wan mm -hmm. uh, saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kesajana. Cita-cita okay. saya ingin menjadi pegawai tentera. Pegawai tentera. Wow, bagus, bagus. Nice. Ah, Okey, dan terakhir sekali. Siapa namanya? Uh, Assalamualaikum. Saya Assalamualaikum. Muhammad ID bin Muhammad Ruat. Ah, saya dari SMK Bukit Saujana. Saya ingin menjadi arkitek juga arkitek juga. Amin. InsyaAllah Penimikan mereka ini semua akan tercapai satu hari nanti, Cikgu. Eh? Amin. Amin, insyaAllah. Okey, Cikgu, Cikgu. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom kita mulakan kita punya kelas kita bagi subjek hiasan dalaman bersama dengan Cikgu Syufiina. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, Cikgu. Okey, baik. Assalamualaikum dan selamat petang anak-anak semua. Hmm. Okey, petang ni. Cikgu, Cikgu ya. akan mengajar subjek hiasan dalaman ya. dengan tajuk lukisan mm -hmm. Dan uh, objektif pembelajaran pada hari ini ialah untuk mengenal pasti jenis lukisan kerja Dan kepentingan lukisan persembahan mm -hmm. okay. Seterusnya kita akan mengaplikasikan idea dan lakaran lukisan persembahan ya. Serta memilih dan menghasilkan lukisan persembahan terbaik okay. Okay. Ini adalah pengenalan Okey, apa yang uh, daripada lukisan persembahan daripada lukisan kita akan berikan standard pembelajaran untuk pada dua lukisan kerja dan lukisan persembahan. Baik. Okay. Kita lihat dulu lukisan kerja. Mm -hmm. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan lukisan dalam hiasan dalaman? Okey. Okey. Uh, adalah satu lukisan lengkap yang dihasilkan oleh hiasan dalaman daripada lakaran idea, mm -hmm. lukisan kerja dan lukisan persembahan untuk pelanggannya. Mm -hmm. Okey, untuk pelanggannya. Lah. Okey, baik, kita terus kepada lukisan kerja. Okey, tadi kita uh, katakan apakah dia lukisan dan dia terbagi pada dua. So sekarang ni adalah untuk lukisan kerja. Lukisan mm -hmm. kerja adalah satu gambaran fizikal suatu bangunan atau simbol dalam bentuk grafik. Okey. Okey. Yang kita lihat dekat dalam pelan susun atur ni okay, kita akan dapat lihatlah okey simbol dan bentuk grafiknya dan lukisan kerja juga terpagi adalah lukisan akhir yang lengkap dan terperinci dihasilkan selepas proses lakaran reka bentuk serta susun atur perabot ya okay. jadi fungsi kenapa perlu adanya lukisan kerja pelajar mesti tahu ia adalah menggambarkan satu kehendak reka bentuk dari aspek pelaksanaan pembinaan mesti buat baru kita tahu fungsi dia dan kita boleh bentukkan reka bentuk sesuatu ruang atau bangunan jenis-jenis mm -hmm. lukisan kerja Okay, kalau uh, dalam uh, uh, dalam kejuruteraan pun memang sama Okay, dalam hiasan dalaman pun sama okey uh, terbagi kepada enam lukisan kerja. Niat. Yang pertama adalah lukisan pelan lantai, lukisan pandangan, lukisan terperinci, lukisan keratan, pelan pendawayan dan pelan silik. Okey, baik kita teroka satu persatu. Apakah yang dikatakan dengan lukisan pelan lantai? Uh -huh. okay, kalau dilihat, kalau daripada tajuk saja kita pun tahu pelan lantai. So kita lihat lukisan Pelan lantai adalah satu lukisan yang menggambarkan pelan lantai bangunan atau ruang yang dilihat dari atas pada satah mendata. Mm -hmm. okay. Kita lihat dekat situ, okay. kita ada nampak ruang-ruang uh, yang ada dalam pelan lantai itu. Okay. Selain daripada itu, pelan lantai ialah lukisan berskala yang menunjukkan ukuran keseluruhan bangunan dari susun atau ruang kemasan lantai bumbung serta grip. Ya, okay, baik. pada pelan lantai ni kita ada nampak ruang-ruang seperti ruang tamu, dapur, ya yeah, mesti ada lah lengkap. Okey, bilik tidur utama, bilik air, ruang makan, ruang keluarga, bilik satu bilik tidur dua dan beranda, okay. Yeah. Baik, kita pergi kepada lukisan pandangan. Apakah yang dikatakan lukisan pandangan? Lukisan mm -hmm. pandangan ialah lukisan dua dimensi kerana objek yang dilukis akan memberikan dua dimensi ukuran. Okay? Dia melibatkan panjang dan tinggi mm -hmm. dan lebar dan tinggi. Lukisan pandangan terbagi kepada tiga. Ya? Pandangan hadapan, pandangan belakang, pandangan sisi. Kalau daripada rajah... Yang uh, di atas ini kita boleh katakan pandangan hadapan tu bila kita lihat kita lihat pintu. Hmm. Ha, pintu satu rumah tu okay? dan pada uh, uh, pandangan belakang kita boleh uh, membina uh, bahagian dapur dan pandangan sisi kiri dan kanan satu bangunan atau rumah tu. Lukisan pelan-pelan sorry seterusnya lukisan keratan mm -hmm. lukisan keratan ialah lukisan potongan dari bahagian atas bangunan hingga ke tanah merangkumi dinding lantai, pintu tingkap, siling rasuk, lapisan atas tanah dan bumbung, bumbung. Ya, terbagi kepada dua keratan, keratan A, A dan B Ya, umpama seperti kamu memotong sebuah kek lah Okay, ada potongan AA dan hmm. potongan B supaya menampakkan pandangan harapan sesuatu ruang. Okey. Pan, lukisan pandangan, maaf. Lukisan pandangan. Depan, ah ini dah Ah sorry, minta terperinci. maaf. Saya minta maaf. Okey. Okay, lukisan apa terperinci lah. memberikan gambaran terperinci tentang satu komponen yang menjelaskan bahagian tertentu seperti panjang Lebar, tinggi, kemasan, penggunaan bahan, aksesori pemasangan. Kalau dekat dalam raja ni, cikgu bagi contoh pintu. Okay. Di situ ada spek semuanya bahagian pintu. Ada keratan AA dan B. Ada kelebaran pintu. Ada uh, saiz pintu. Dan tinggi pintu tu sendiri. Okay, okay. kita pergi ke slide yang seterusnya plan ceiling. Okey, kalau sebut aja plan ceiling kita dah bayangkanlah, eh kita dah nampak dah plan uh, ceiling kita dekat dekat rumah, eh? ya. Yeah. Okey, lukisan siling adalah lukisan yang menunjukkan susunan siling yang dipasang pada sesebuah rumah. Okey. biasanya lukisan siling yang digunakan adalah jenis siling tetap, siling gantung, hmm. contohnya seperti siling leper dekoratif atau plaster siling. Elemen yang ada pada pelan siling adalah lampu. Ya, semestinya lah lampu, kipas, penghawa dingin, pengesan asap dan lampu cahaya bawah. Downlight. Okay, kalau dalam raja ni, uh, label ini menunjukkan siling lepaan fiber berbentuk L. Ni. Okay. Okay. Dia very sensitif ya. Ah, oh, okay, cikgu. sorry. It's okay, cikgu. Okay, yang uh, yang kedua ni siling lepaan dekoratif dan simbol kipas. Ah, uh, ini yang bulat ini adalah simbol kipas. Okay. Yang paling ujung ini adalah siling lepaan dekoratif. Alright. Oh, okay, siling yang plaster tu, yang cantik tu. Mm -hmm. Dan seterusnya uh, sama juga. Itu menunjukkan semuanya permukaan siling. Okay, baik pelan pendawaian. Plan pendawaian bila sebut pendawaian kita tahulah dia mesti berkaitan dengan dawai akman, <laughs> dawai dan elektrik Dan elektrik ah, ya yeah. kan betul kan? Yeah. Okay lukisan yang menunjukkan bentuk laluan dan sambungan litar elektrik pada kedudukan serta pendawaian sebenar melibatkan komponen betul alat tambah dan unit-unit tertentu hmm. okey baik pelan siling juga samalah dengan pelan pendawaian ni eh dia ada juga simbol-simbol menunjukkan ah uh, pendawaian uh, lampu cahaya bawah okay lampu kalimantan kalau uh, akmal nak tahu lampu kalimantan dia punya simbol ini ya okay? oh, yang berbentuk ya. ni okay lampu kalimantan ya. Okay kipas akmal dah, dah tengok dari tadi lagi yep ya. okay, kita ada alat to kipas uh, uh, alat uh, kita uh, meng mengawal yeah? uh, kipas kita uh -huh. suis satu hala lepas tu kita ada aircon pastu kita ada soket 3 pin. Okey, ini memang banyaklah. Ini adalah simbol-simbolnya dan aliran pendawaian biasanya terletak di bahagian dalam dinding. Ya. Okey, baik. Uh, tadi kita dah pergi kepada jenis-jenis uh, lukisan. lukisan kerja. Hmm. Yang ini apakah butiran-butiran yang perlu ada dalam lukisan, lukisan kerja. kerja? Tapi cikgu sebelum itu cikgu, pelajar-pelajar uh, semua faham ke? Ada apa-apa nak tanya soalan kepada cikgu? Ada nak tanya? Faham. Ah, Okey, terbaik. terbaik. Ah, cikgu tak nak tanya dua orang cikgu. Dua orang kata faham. Ah, tak apa, kita bagi masa so, cikgu. Dua Amira cikgu. Dia tu, oh, diorang. alamak. <laughs> cikgu tanya dua orang cikgu. Tengok, dua orang fokus ke tak fokus tadi cikgu. Okey, Amirah. Masak, Amirah. cikgu tanya sikit aja Amirah. Sikit aja Amirah. Okey, apakah uh, dalam pelan siling? Uh, Apakah yang terkandung uh, dalam uh, pelan siling itu sendiri? Hmm. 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 <laughs> Okey. Ha, siapa Jawa. nak siapa nak bantu? <laughs> uh. Ya. Yeah. Apa Amirah? Apa uh, lagi sekali apa cikgu soalan ni cikgu? Okey, dalam pelan siling apa hmm. yang terkandung? elemen lah? Ha, apa ha. dia? Simbol yang uh, biasa ada dalam? Kipas cikgu, saya tahu. Ya, yeah, Akmal bagus. Okey, oh. Amirah satu lagi Amirah. Lagi satu kan. je, Mira. Ha, satu lagi. Kat dekat sini ada apa? Kipas, apa? Lam. Lampu. Ka? Kalimantan. Okey, terbaik. Okey, terima kasih Mira. Okey, baik. <laughs> boleh kita teruskan a <laughs> uh, uh, boleh kita teruskan. Boleh, cikgu. Atman. Let's go. Okey, baik. Uh, seterusnya adalah butiran lukisan kerja. Hmm. Dia mengandungi lima. Okey, yang pertama kotak tajuk. Yep. Okey, yang kedua skala, dimensi, mm -hmm. simbol dan label. Apa yeah. tu? Apa tu? Ha, ah, okey. Uh -huh. Alright. Okey, kita pergi kepada kotak tajuk. Baik. Mm -hmm. Apakah dia kotak tajuk? Kotak tajuk adalah maklumat penting kepada sesebuah lukisan pelan. Yeah. Okey. Maklumat dipaparkan adalah tajuk, reka bentuk. Okey, contohnya tajuk reka bentuk ni cadangan reka bentuk ruang dalaman sebuah rumah apartmen. Okey itu dia punya tajuk reka bentuk. Okey tajuk kecil adalah tajuk lukisan. Jenis hmm. apa? Pelan susun atur. Ha, susun atur yang tadi itu, yang ada pelan lantai yang ada simbol-simbol uh, perabot. Okey. Hmm. Tanda tangan pemilik. Ah ha, dekat, dekat sini semua ada petak-petak yang menunjukkan butiran yang perlu diisi uh, oleh arkitek atau pereka uh, Uh, pelan tu, tu, tu sendiri eh okey penyemak lukisan nombor lukisan nombor syarikat dan logo syarikat mm hmm untuk pengetahuan semua kotak tajuk dalam lukisan kerja ada dua bentuk satu kita lihat kotak tajuk di sebelah bahagian kanan kertas okey dan satu lagi biasanya arkitek lah eh yeah. kita tengok ada juga yang mempunyai kotak tajuk di bahagian bawah hmm. okey okey oh, yeah. okay. uh, ini nak ta nak tanya ke tak tanya kan tanya je cikgu tanya je boleh tanya ke ha cikgu tapi... yang penting amira dah lepas ah, amira dah lepas dah ha? tapi cikgu rasa soalan so, uh, so, uh, baru sangat ni nanti dia memang dah ingat ha cikgu boleh tanya tu irfan cikgu. saya nampak dia angkat tangan tadi Ah uh, irfan Ah, uh. ha uh, okey uh, buat masa ni cikgu simpan dulu untuk irfan ya oh simpan dulu uh, okey okay. irfan Jangan cuak Irfan. Jangan cuak Irfan. Okey, baik. Yang elemen kedua adalah skala. Uh -huh. Skala sebenar bagi uh, nisbah adalah satu nisbah satu. Di mana satu, sen, satu mm mewakili hmm. yang sebenar dengan bahan dia. Okay. Okey, okay, baik. Cikgu ada satu contoh mozek jubin mozek. Dia kecil je sebenarnya. Okey. Ukuran lebar atau panjangnya sama 4.8 cm atau 48 mm. Yep. Okay, Kalau cikgu terangkan lukis skala ini adalah lukisan yang dilukis dalam nisbah tertentu mm -hmm. berkadaran sama dan tepat untuk menggambarkan objek atau tempat yang sebenar. Okay, nisbah ni skala ni boleh mewakili nisbah 1 nisbah 100 yang seratus itu adalah 100 cm atau 1000, 1000. mm. Yep atau 1m 1 meter. meter yeah. Maksudnya ukurannya sama aja sebenarnya eh. Ya? Okey, baik. Ya gambaran yang lebih jelas. Okey, macam mana kita uh, melukis nanti, okay. membina uh, pelan lantai, uh -huh. kalau kita gambarkan mozek tu 48 mm atau 4.8 skala dia akan dikecilkan atau kita panggil skala pengecilan mozek daripada 4.8 cm di dalam uh, skala eh uh, dalam nisbah 1 nisbah 100 dia akan dilukis seperti ini. Okey? Dan dia pelan lantai kita akan kita buat satu nisbah 100. Okey? Okey. Skala yang berbeza digunakan bagi setiap set lukisan yang berbeza. Okey. Okey, jadi cikgu nak tunjukkan dekat uh, semua dengan uh, kamu semua Okay, skala uh, pelan lantai yang ni yang pertama ni adalah pelan lantai biasa kita guna skala 1 nisbah 100 atau mm -hmm. 1 nisbah 200. 200 ya mewakili setiap 100 cm dia akan kecilkan menjadi pelan lantai ni. Mhm. Mm pelan susun atur dia lebih besar. Eh ha, dia punya skala pengecilan tu lebih besar. 1 nisbah 500. Okey yang ujung sekali ini adalah skala susun atom. Memang kita nampak memang ada susun atom perabot di ruang-ruang tersebut. Kita lukiskan agak besar. Dan akhir sekali adalah pelan terperinci dengan skala 1 nisbah 20 atau 1 nisbah 50. Cikgu berikan contoh tadi adalah permukaan pintu. Lah, pintu. Okay. Dimensi. Okay. Apa dia dimensi? Dimensi merupakan segala maklumat ukuran. Ha, ukuran lebar ukuran panjang. pelan lantai itu disampaikan melalui sistem bentuk garisan, simbol-simbol dan angka. Dimensi juga adalah dikenali juga sebagai garisan dimensi ditempatkan di luar garisan penuh dalam keadaan selari dengan jarak 10 mm dan 6 mm. Okey, 10 mm daripada luar dan 6 mm yang yang dalam. Okey. Hmm. Okey, yang cikgu erokan warna merah itulah yang dikatakan dimensi. Dimensi diukur dengan unit metrik boleh jadi dalam milimeter, sentimeter dan juga unit imperial, kaki atau inci. Inci. Okey. Simbol. Ah. Okay. simbol ni menunjukkan sesuatu image. Okey. Ya. Okey, so sekarang uh, banyak simbol piawai. Kamu boleh uh, Google dalam YouTube pun banyak simbol-simbol eh? dalam hiasan dalaman dalam YouTube memang banyak. Okay. So Cikgu hanya akan terangkan sedikit aja berkaitan dengan simbol. Okey, simbol ada empat ruang, banyak sebenarnya empat hmm. yang dapat yang cikgu tunjukkan. Lah ya, kata. betul yang basic. Okay. okay, Simbol perabot bilik tidur biasanya hmm. ada katil saiz Ya. queen lepas tu ada meja belajar ha hmm. ya, pelajar pun kena buat pelan lantai ni di sekolah hmm. okey ada meja tepi kabinet pakaian dan kerusi lah, okey lepas tu untuk simbol perabot bilik tidur aa, samalah ah ya. ini katil bujang ini katil queen untuk dapur kita ada kabinet bentuk L ha tadi ingatkan aa, simbol tu untuk siling adalah Siling uh, uh, berbentuk L. Uh, ini kabinet dapur berbentuk L. L. Okey. Uh, dekat dapur mestilah ada sinki. Ya. Yeah. Ha? Huh? Okey, mesti ada dapur. Mesti ada mesin basuh dan mesti ada peti sejuk. Sebenarnya banyak lagi yang perlu ada dalam uh, setiap ruang tersebut. Okey, ini adalah simbol bilik air pula. Mesti ada WC. WC tu adalah water closet atau uh, kita panggil tandas jenis duduk. okey, dekat mana-mana pun sekarang dah ada tandas jenis duduk dulu cangkung. Kan? Okey, lepas tu kita ada tempat letak sabun. Kita ada perangkap air. Pilih air. air ini adalah sebahagian daripada simbol simbol uh, yang simbol-simbol uh, simbol -simbol dalam hiasan dalaman. Okey, baik. Cikgu, sebelum kita nak meneruskan ke simbol susun atur perabot, kita nak berhenti dari luar anda semuanya ke mana. Selepas ini, Masyarakat Samouma dalam rute sukses SPM 2021. Dede TV KPM. Tahukah anda? Badan manusia mengandungi 55 hingga 60 air. Namun ini bergantung pada di mana anda berada. Sama ada di tempat yang mengalami cuaca panas atau sejuk. Faktor usia, jantina dan berat badan juga memainkan peranan yang penting bagi menentukan kandungan air dalam badan. Sebagai contoh, purata kandungan air bagi seorang lelaki dewasa adalah 59%, manakala wanita dewasa pula sebanyak 56%. Air sangat membantu dalam melaraskan suhu badan. membawa nutrien dan oksigen ke sel-sel badan bagi mengimbangi elektrolit tubuh supaya organ dalaman kita mampu berfungsi dengan baik. Air juga membantu mengeluarkan bahan yang tidak diperlukan daripada tubuh kita. Setiap hari, badan kita akan mengeluarkan 2 hingga 3 liter air melalui peluh, pernafasan dan perkumuhan. Ini adalah bersamaan dengan 3 botol air mineral besar. Pernah tak tertanya-tanya apa yang akan terjadi sekiranya kita tidak minum air secukupnya? Apabila badan kita kehilangan lebih banyak air dari yang diperlukan, dehidrasi akan berlaku. Reseptor deria di bahagian otak yang disebut sebagai hipotalamus akan melepaskan hormon antidiuretik. Hormon ini bagaikan pasukan tentera yang akan pergi ke setiap organ dalam tubuh kita untuk menghentikan pengeluaran air dari tubuh badan kita. Apabila hormon antidiuretik sampai ke ginjal, ia menghasilkan aquaporin yang mengakibatkan air kencing pekat dan gelap. Warna air kencing yang menunjukkan paras hidrasi manusia adalah warna kuning gelap dan ia juga menandakan seseorang itu memerlukan lebih banyak air dalam badan. Apabila badan kekurangan air, ia boleh mengakibatkan badan kita berasa penat atau lesu. Organ dalam tubuh kita juga tidak dapat berfungsi dengan baik. Otak yang mengalami kekurangan air juga akan bekerja lebih keras dan boleh menyusut secara sementara. Maka, adalah penting untuk kita minum air secukupnya untuk mengimbangi kehilangan cecair dalam badan untuk kekal sihat. Sekarang anda tahu Alright, Wassalamualaikum dan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, kita teruskan kita punya pembelajaran cikgu eh. Bagi simbol susun atur perabot dalam subjek hiasan dalaman. Let's go cikgu. Okey, baik terima kasih Akmal. Ha uh -huh. uh, berikut adalah pelan lantai susun atur uh -huh. perabot. Okey. Cikgu uh, berikan dah, siap dah label-label dia. Okey, baik uh, ada meja sisi pada dalam uh, ruang ada ha, bilik tidur eh hmm. ya, katil single okey semua pelajar dah belajar dah ni sebenarnya okay. kabinet sofa tiga tempat duduk ada ha, hmm. mereka dah lukis eh ya. mereka dah tahu mereka dah mentapsir semuanya ada kerusi bangku singki ada tu. meja kopi yeah. kabinet dapur Bermakna dalam pelan susu atur ni mesti ada simbol-simbol piawai ni okey hmm. baik am um, um, boleh cikgu tanya am um. Am. Am. Um, Okey, Am. Um, boleh, boleh. Okey, terima kasih Am. Um. Am, um, kereta Am. Um, adakah dia antara simbol piawai hiasan dalaman? Ah, um, bukan? Bukan. Uh, sebenarnya dia termasuk uh, dia termasuk dalam simbol piawai tapi dia dalam kategori simbol kenderaan. Okey. Okey baik oh. tak apa Am um. okey cuba lagi okay. nanti. Tak apa terima kasih um. ah. Ha terima kasih Am um, kerana mencuba. Mm -hmm. Okey uh, ada di bilik tidur utama ada katil queen. Tadi eh, cikgu dah uh, spreadkan ruang-ruang uh, dekat sini semua simbol tu ada dalam yeah. susun atur. Jadi cikgu rasa pelajar-pelajar mesti ingat bila uh, menjawab soalan uh, ber, berbentuk pelan susun atur. Okey, baik. Boleh ingat tak? Barquis? Boleh, boleh, boleh. Okey, bagus. Okey. Boleh. Okey, label. Apakah ini dikatakan label? Label ni adalah penerangan label eh uh, label adalah penerangan menunjukkan simbol. Okey. Uh, label disertakan dengan arrow ya. Eh? Biasanya uh, label ni dia akan uh, katalah bahan dia akan tunjukkan berapa panjang dan lebar sesuatu label tu. Okay, kalau dekat sini memang banyaklah ya Jadi cikgu tak boleh nak aa, pergi satu per satu okey cikgu bagi contoh aja a kabinet pasang okey kabinet pasang dekat dapur okey kita lihat oh bukan kabinet pasang dekat bilik tidur okey dia tunjukkan dekat sini okey hmm. label dia ukurannya adalah 20 2004 eh, 2045 mm Darab dengan 1875 mm dan lebarnya adalah 600 mm. Ini adalah penerangan untuk label dan simbol tersebut. Okey. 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 Tadi uh, cikgu terang-terang-terang kamu macam apa main-main ke, tak tahulah. Okey, cikgu nak tanya soalan boleh? Boleh, cikgu. Okey. Siapa nak jawab cikgu. ni? Okey soalan Ayah. pertama. Okey, Bakis, bagus Bakis. Okey, nyatakan dua jenis lukisan dihasilkan oleh pereka hiasan dalaman untuk dibentangkan kepada pelanggan. Yup, silakan Bakis. Uh, jawapan untuk soalan satu. Uh -huh. Nyatakan dua jenis lukisan. Lukisan uh -huh. yang dihasilkan oleh pereka hiasan dalaman uh -huh. ada dua. Yang nombor satu dia lukisan kerja okey yang kedua lukisan persembahan okey bagus terima uh, kasih baki terima kasih okey uh, bila no, tertere no. je jawapan ni bermakna baki dah dapat dua dalam periksa SPM pun kertas SPM uh, dia akan menunjukkan dua markah di sinilah yeah. okey alright kita pergi ke soalan seterusnya mhm mm uh, siapa nak jawab ni Senaraikan lima butiran dalam lukisan kerja. Ini memang kacang je senang ni. Kacang cikgu eh. Ha, okey, ah, ID. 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 Ah, uh, so okey. Ah, uh, senaraikan lima butiran dalam lukisan kerja. Satu, kotak tajuk. Okey, alright, bagus. Dua, Dua. dimensi. Dimensi. Okey, betul. Tiga skala. Skala. Betul. Empat label. Label. Lima simbol. Okey. Berapa yang Aida dapat pada soalan ini? Dia dapat lima markah, markah dekat situ. Okey, baik. Marka. Uh, idea. Okey, soalan seterusnya cikgu nak tanya. Mio. Raja satu menunjukkan lukisan pelan lantai di sebuah rumah. Mm -hmm. Namakan tiga simbol perabot pada ruang bertanda A. Nampak tak? Dekat mana? Ah, cikgu highlight kan sebenarnya dekat. dalam periksa dia warna putih je. Oh, okey. Okey, okey. Apakah simbol-simbol yang ada dalam bilik tidur ni? Ah, uh, Mio. Mio. Hmm. Uh, Ai yang pertama Cikgu dah bagi adalah... jawapan Hmm. Uh, um, katil. ah, uh, katil. Okey, lagi. Betul. Terusnya almari. Almari. Almari tu boleh jadi almari apa? Uh, uh, Mio. Uh, baju boleh Okey, lagi satu selain daripada baju uh, Meja sisi uh, Tak, uh, almari Boleh jadi uh, almari atau rak bu, buku rak Buku. Okey, bagus uh. Dan akhir sekali adalah meja sisi, sisi. Okey, okay. baik Dekat situ kalau kamu dapat jawab dengan betul Kamu akan mendapat tiga maka penuh uh -huh. Okey, baik Seterusnya, cikgu nak soalan keempat Dijawab oleh Irfan anda pernah mentafsir lukisan pandangan sebuah reka bentuk model rumah. Namakan tiga pandangan itu pada ruang jawapan. Uh, jawapan tiga pandangan itu ialah pandangan sisi. Okey. Okey, kuat sikit Ifan tak dengar kawan-kawan yang dekat luar tak dengar. Okey. Jawapan pertama pandangan sisi. Pandangan sisi. Uh, betul uh, ke kedua, tak? Kedua pandangan uh. Okey. Sisi lagi. Lagi? Pandangan belakang belakang. Okey. Pandangan kiri dan kanan. Okey, ada tiga pandangan iaitu depan, belakang dan sisi, kiri dan kanan. kanan. Okey. Uh, jawapan yang kamu uh, beri tu memang tepat, uh -huh. tapi kalau boleh ikut susunan. Okey, kamu dapat tiga markah. Okey, uh, faham tak bentuk soalan uh, SPM yang akan keluar pada tahun uh, 2022. 22. Bulan 3, cikgu kan? Bulan 3, ya yeah. dia. Okey. Ah ini adalah bentuk-bentuk yang akan bentuk-bentuk ah, soalan yang akan keluar, okey. Mm -hmm. Baik, kita boleh, boleh uh, ke slide seterusnya, Ahmad. Silakan, cikgu. Okey, baik. Akhirnya, uh, ini adalah SP atau uh, standard pembelajaran yang kedua iaitu 3.2 yeah. lukisan persembahan. Mm -hmm. Okey, lukisan persembahan adalah lukisan terakhir yang lengkap. Setelah selesai proses mereka bentuk dan lakaran secara manual atau berbentuk berbantukan komputer. Okay, ini adalah lakaran atau hasil carian pelajar-pelajar di dalam Google lah hmm. biasanya, ataupun dalam majalah-majalah majalah pun boleh. Okey, baik. Tujuan dan kepentingan lukisan persembahan ni. Kenapa penting dalam hiasan dalaman? Satu untuk mempersembahkan cadangan reka bentuk, konsep atau tema kepada pelanggan. Ya. Okay, nanti uh, uh, cikgu akan tunjukkan dekat Akmal dengan yang lain. Mm -hmm. Contoh contoh lukisan persembahan atau papan persembahan pelajar yang terbaik. Dua membantu pereka hiasan dalam menerangkan reka bentuk kepada pelanggan. Mm -hmm. Dan ketiga meletakkan idea dan ilham ke atas kertas. Selain boleh ditampal pada mounting board yang dipanggil papan persembahan. Itu yang saya cikgu cakap tadi. Pelajar kena hasilkan lukisan persembahan di dalam mounting board untuk ditapsir. Untuk diberikan markah. Dan keempat, menentukan tema, gaya, bahan, bahan kemasan susu atau perabot yang digunakan. Ditunjukkan dengan jelas, jelas dan, dan menarik. Jelas. Mesti cantik. Tak nak hitam putih. putih. Okay. Okay. Apa perlu ada dalam lukisan persembahan? Maklumat-maklumat tu mesti ada. Susu atau lukisan yang baiklah. Dekat hmm. mana nak letak uh, uh, perabot. perabot. Ya. Dekat mana nak letak uh, lukisan tiga, uh, perspektif dan sebagainya. Okay. Setiap lukisan persembahan mesti ada tajuk. Hmm. Ha? Okay. Perlu ada tajuk projek. Nama pereka dia. Nama klien. Warna yang sesuai. Grafik yang menarik. berin formasi uh -huh. nama ruang dimensi untuk menunjukkan keluasan sesuatu ruang dan skala. Okey, uh -huh. baik kita pergi ke uh, slide yang seterusnya. Okey, apa perbezaan dia? Apa kelebihan lukisan kerja dengan lukisan persembahan? Yeah. Cikgu kalau cikgu cikgu pilih lukisan persembahan sebab dia lebih menarik. Ya. Yeah. Okey, dia lebih mudah dan ringkas. Okey, kita cari bahan, kita kita kumpulkan, kita kita tampal atau kita masukkan di dalam perisian dan dia sangat mudah disediakan. Nombor dua, lebih menarik dengan menggunakan penggunaan pelbagai media warna dan dapat dipersembahkan dalam pelbagai bentuk grafik. Kalau kata lukisan kerja tadi, dia warna putih saja. Kan? Yeah. Okey. Tiga, mempunyai lukisan tiga dimensi atau lukisan perspektif Gambaran ruang lebih jelas dan mudah. Okey, ini dikatakan lukisan perspektif boleh nampak sesuatu ruang tu dengan jelas. Mm -hmm. Dan keempat lebih cepat dihasilkan. Okey, apa dia jenis-jenis lukisan jenis-jenis uh, luk, uh, lukisan persembahan ini mesti ada tiga-tiga ni baru boleh lengkap satu papan persembahan. Mesti ada papan sampel, mesti ada papan tema. Mesti ada mood board. Apa dia semua ni? Okey, hmm. kita akan teroka. Okey, papan sampel. Kalau dah sebut papan sampel, mestilah papan. Ah, mestilah papan, mestilah. <tuk> sampel. Okey, ya. bahan dia. Bahan yang diperlukan oleh perunding dan hiasan dalaman sebenar seperti sampel bahan, sampel gambar, perabot, aksesori, sampel fabrik dan lain-lain. Ha -lain. ni, kat hmm. ni dia pelajar kena sediakan papan sampel dan lekatkan semua bahan-bahan yang perlu ada dalam papan sampel tu. Oh, okey, ah okay. ha, barulah uh, satu komponen atau satu jenis papan uh, persembahan tu lengkap. Ni okay. macam kalau kita nak beli sofa tu dia ada bagi material yeah, nak apa ke Ya, material. Tu, material. Itu kalau satu sofa satu material awak ah. pilih kan? Ah okey, yang ini kita kena bagi pilihan kepada pelanggan. Oh, dia suka okay. fabric jenis macam mana? Velvet ah -ah. atau uh, cotton? aduh ha, kita beri dia chance untuk membuat pilihan. Okey. Okey. Baik, seterusnya papan tema. Bila sebut papan tema, biasanya hmm. kita akan menjurus kepada gaya dan konsep sesuatu ruang. Hmm. Okey. Pemilihan gaya ruang dalam uh, dalaman seperti sama ada konsep atau gaya itu minimalis, hmm, traditional, inggris atau dan modern contemporary. Okey, baik. Yeah. Uh, ini adalah salah satu contoh papan tema di mana temanya adalah tradisional Melayu. Jadi bahan-bahan perabot semuanya berasaskan lebih kepada tradisional Melayu. Cikgu kalau suka rumah tu tema apa cikgu? Minimalist ke, tradisional ke, Inggeris ke macam mana cikgu? Saya suka campur-campur. tak tak ada mengkhusus ke mana-mana mana-mana konsep atau gaya. Ah. jadi aa, senang kita nak matchkan dengan kita punya perabot, langsir dan sebagainya. Iya. Saya nak tanya sikit lah kepada pelajar ni, cikgu kalau diorang satu sila. hari nanti ada rumah kan? Ya. Nak tahu diorang kalau nak dekret rumah ni tema apa? Kalau macam Irfan suka tema rumah macam mana Irfan? Uh, tema moden. Oh, moden. Ha, okey, nah. betul, bagus. Cantik. Kalau Mio macam mana Mio? Uh, saya pilih moden juga. Moden juga. Nice kalau ID Ah, ah, ID tak ada tema lagi <laughs> modern, modern, dia dia dia. Dia lawa, modern lah you ah. Modern je Modern Modern juga Modern dah oh, Okay sebab dia lawa, lawa Okay ya. kalau Mira Macam mana Mira ah. Awak suka tema Inggeris ke Tradisional ke Macam mana um, Tema Inggeris Tema Inggeris Okay ah, Ada bunga-bunga bunga bunga lah Bunga-bunga eh? okay. lah right. Ini hati ada bunga lah ni ah. <laughs> Okay Baik seterusnya Kalau macam Am Rumah nanti Kalau awak beli rumah Awak nak tema rumah macam mana Uh, modern. moden uh, moden moden juga hmm. dan dai sekali ah uh, moden moden ha ini ah. semua pengaruh uh, lukisan yang saya dah tunjuk suruh dia lah. kat dia orang buat semuanya moden jadi dia orang pun lebih suka dan berminat untuk memilih konsep dan hmm. gaya moden Modern. modern. okey okay, cikgu seterusnya, alright seterusnya kita habiskan juga mood board okey mm -hmm. Mood board ni kita uh, biasanya akan kaitkan dengan uh, skema warna, okay? Hmm. Mood board, uh, papan mood atau mood board, eh. dalam bahasa Inggeris kita panggil mood board lah. Hmm. Tapi kalau dalam pembelajaran kita panggil papan mood. Yep. Yang menarik akan mencerminkan inspirasi warna pada idea produk, okay? Lebih pada warna lah, permainan hmm. warna, konsep dan penggunaan warna dalam ruang merupakan faktor utama kerana warna dapat memberikan impak kepada emosi dan perasaan seseorang. Okay. dia memberi auralah ya yeah. okey baik uh, ini adalah uh, kotak warna okey ah uh, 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 player klien uh, ataupun perunding yang sana lama boleh berunding dan boleh memilih uh, pilihan warna yang sesuai ikut uh, kehendak pelanggan eh ruang hmm. dia okey uh, dekat sini saya cikgu tunjukkan papan mood ataupun mood board yang uh, banyak uh, dikaitkan dengan skema warna okey dan akhirnya ini adalah salah satu hasil daripada pelajar cikgu Muhammad Alif uh. okey okey dia buat melalui perisian a uh, mood board okey dia menggunakan eh. komputer berbantukan komputer dia masukkan semua uh, cadangan daripada bilik uh, Nur Aisyah klien dia bernama Nur Aisyah, Aisyah okey okay. dia nak uh, sesuatu yang lain untuk uh, renovate uh, ataupun upgradekan dia punya bilik tidur. Mm ha -hmm. nah, jadi uh, Muhammad Alif ni telah memilih pelan lantai bilik, okey dia telah ah uh, okey. Ah uh, Nur Aisyah telah berbincang dengan Alif dia nak modern contemporary. So oh, modern contemporary. kebanyakan ruang yang uh, kebanyakan uh, perabot mm -hmm. semuanya berasaskan pada modenlah, lebih ringkas, lebih modenlah. Okey, ah uh, bentuk meja um, makeup okay, ah uh, dan meja study katil pun kita tengok dia dia pilih uh, yang memang moden satu katil saja dan satu kaki ha. saja ha. yang seolah akan uh, terapung oh ha okay. Okay? alright so uh, inilah hasil daripada uh, kerja Muhammad Alif Iya, yeah, kita minta okay. zoom sikit ah ha, itu samalah Sebenarnya daripada sini ke sini. Okey. Ah okay. itu. Okey. Ini antara lukisan bekas pelajar cikgu eh. Ya. Yeah, okay. Ah bekas anak murid cikgu ni. Nur Alif. Oh. Muhammad Alif ya. Muhammad yeah. Alif. Ya. Yeah. Muhammad Alif. Wah, cantik cikgu. Ah ha, kemaslah. Ha, ah yeah. ini menghasilkan lukisan persembahan terbaiklah. Hmm. Ah ha, okey. Ah ha, okey. Okey, uh, dan ah uh, cikgu rasa cikgu nak sentuh Soalan lepas ni boleh ke? Boleh. Kita teruskan pada soalan yang seterusnya, soalan Baik. nombor lima. Siapa nak jawab? Ah uh, tandakan right bagi pernyataan tentang kepentingan warna dan lukisan persemayan yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan pada ruang yang disediakan. Siapa yang tak jawab lagi? Am um, rasanya ya? Yeah. Semua uh, dah jawab cikgu? Ha, okey. Ah, okey. Apa jawapan Am? Um? Okey, segera Am. Yang pertama, menerangkan warna yang, yang perlu, perlu digunakan pada sesuatu ruang. Betul ke salah? Betul. Betul. Okey, kita tengok betul. jawapan. Oh, betul. Okey, bagus. Nombor dua, menerangkan bahan atau material yang digunakan. Ingat, eh, ini adalah kepentingan warna. Salah. Salah. Okey, sebab Cik. yang ni berkaitan dengan papan sampel. Okey, hmm. membezakan latar belakang dengan permukaan reka bentuk dalaman. Betul. Betul. Okey menjadikan lukisan persembahan lebih menarik. Betul. Betul, menjadikan konsisten dari segi gaya. Gaya kita kaitkan dengan apa? Betul ke tak jawapan yang akhir tu? Ah, salah, salah. Salah, dia adalah papan tema. Okey. Am um menjawab berjaya menjawab keseluruhan ke, seluruh, uh, ke lima-limanya dengan baik. Okey, am um dapat lima markah. Alright. Okey, soalan seterusnya uh, uh, adalah soalan nombor enam. Cikgu pilih yang uh, bunga lah. Uh, Amira ya. Okey, papan persamaan terbagi pada tiga komponen. Pilih dan suai padankan komponen ini mengikut maklumat yang berkaitan. Yap. Okey, papan sampel apa dia Amirah? Uh, Amira? Hmm. Papan sampel adalah gambar perabot, aksesoris, sampel fabrik dan warna cat. Okey, dia berkaitan dengan bah, bahan. Okey, kita Hai. pergi uh, lihat jawapan dia. Oh, okey. Betul. Lepas tu papan tema. Uh, jawapan dia uh, gaya dan, gaya dan tema. tema. Gaya dan tema. Okey, uh, last kali kita bagi uh, abang Akmal jawab. Oh, susah board. ni cikgu. <laughs> saya bagi Mira lah, Mira. Mira. Ha, tolong saya Mira. Habiskan. <laughs> Um, pemilihan warna dan perasaan Haa yes. Dia mood boy ya eh? Ber Berkaitan dengan perasaan lah mm. Okay Alright So ada Satu lagi soalan mm. Boleh cikgu Okay ha, ha. Soalan ketujuh Nyatakan empat jenis lukisan kerja yang diperlukan Dihasilkan oleh seorang pereka hiasan dalaman ha, Ini memandangkan ada empat jawapan di situ cikgu Kita minta seorang satulah Yang ha, antara Ah, ha. betul lah Baki satu, Irfan satu, Mio satu, ID satu. Okey, betul. Eh? Okey, mula-mula Balkis dulu. Baki boleh jawab apa? Balkis? Baki? Are you Bakis. there? Baki? Baki? Lukisan, ah. okay, lukisan pelan lantai. Ah. Okey, lukisan pelan lantai. Okey, bagus. Right. Okey. Yang kedua tadi Irfan ya? Yeah? Ya. Yeah. Okey, Irfan, yang dua? Ah, uh, lukisan keratan. Lukisan keratan. Kita lihat. Wah, oh, betul. Okey. Okay. Yang ketiga. Mio. Mio. Uh, uh, lukisan pandangan. Uh, lukisan? Tak dengar, Mio? Pandangan. Dia cakap cikgu. Uh, lukisan pandangan. pandangan. Okey, lukisan pandangan. Okey betul yang ada tiga benda tu okey yep. pandangan atas Eh pandangan depan, pandangan belakang, pandangan sisi. Okey, ya. baik. Betul dan akhir sekali ID eh? Ya, ID cikgu. Okey, ID. Uh, lukisan terperinci. Lukisan terperinci. Oh, cikgu dah bagi jawapan. Dah hmm. uh, untunglah ID. Okey, betul. <laughs> <laughs> Okey. Cikgu kau kita kau ID Ayuh, dia, dia memang minat anime lah eh. ID awak suka anime eh, kan? Dia gamer kot. <laughs> Tapi, kenapa awak tak tentu arah tu tengok kiri tengok kanan <laughs> <laughs> saya nampak poster kat belakang tu cikgu dia punya anime okey uh. okey itulah soal bentuk-bentuk soalan hmm. uh, yang uh, mungkin uh, dikeluarkan oleh a uh, dalam peperiksaan tahun depan lah. Okey, okay, baik. Cikgu sila mungkin boleh orang kata buat rumusan cikgu apa yang kita dah belajar selama satu jam ini dan juga mungkin ada pelajar-pelajar terlepas pandang ke atau mungkin cikgu nak kongsikan tips and tricks kepada mereka sewaktu mereka menjawab di SPM nanti cikgu. Baik, okey. Sebagai rumusan daripada uh, uh, modul tiga ini, lukisan ini, hmm. uh, pelajar-pelajar perlu menghasilkan kreativiti uh, cikgu untuk cikgu menghasilkan cikgu. lukisan persembahan mewujudkan semua-semua elemen yang ada uh -huh. okey membanding bezakannya supaya uh, lukisan persembahan yang dihasilkan sangat kreatif uh -huh. okey baik uh, lepas tu tip yang cikgu boleh buat uh, kepada pelajar-pelajar SPM calon uh -huh. SPM uh -huh. kamu kena banyak buat latihan uh -huh. ya banyak buat latihan uh, uh, berkaitan dengan soalan-soalan uh, lukisan nilah terutamanya uh -huh. ya sebab mungkin soalan-soalan ini melibatkan pelan lantai, mm -hmm. pelan uh, terperinci dan sebagainya. Okay. Itu sahaja Cikgu. Mm -hmm. Baik. Terima kasih banyak. Tapi sebelum itu mungkin ada pelajar-pelajar nak tanya. Sebarang soalan kepada Cikgu ke? Ada soalan nak tanya kepada Cikgu kita? Semua okey? <coughs> semua faham. Okey, ah, okay, okay. Semua faham. Okey. Okey. Dah buat gitu. Hilah. Bye. Nampak sangat nak habis cepat cikgu oh. eh. Nampak <laughs> sangat nak habis cepat eh? yeah. Okey, jadi kepada anda semua terima kasih banyak-banyak kerana telah uh, sudi bersama kami selama satu jam ini. Saya nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada cikgu kita, cikgu Shufina, yeah, kerana sama sudi kami. kongsikan orang kita ilmu kepada anda semua juga belajar-belajar. Kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit, Bukit Saujana Paul Dixon. Negeri Sembilan. Baik, kita akan jumpa lagi insyaAllah. Untuk subjek seterusnya, saya Akmal Nazri. Semuanya dalam Noctur Sukses SPM 2021. Assalamualaikum. Bye-bye. Lambat. -bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk pengetahuan semua, Sekolah Menengah Bukit Serjana telah menawarkan subjek MPV Hiasan Dalaman sejak tahun 2005 sehingga kini. Dan uh, saya dapati ramai pelajar berminat untuk mengikuti subjek ini kerana mereka telah diberi peluang untuk belajar asas hiasan dalaman dan pelbagai kemahiran berkaitan dengan subjek ini seperti melukis pelan lantai dengan bantuan komputer serta preset AutoCAD atau secara manual memasang kemasan dan juga aksesori hiasan dinding. Pada kesempatan ini, saya ingin mengucapkan tahniah kepada pelajar-pelajar MPB Hiasan Dalaman atas penglibatan mereka dalam program Didik TV. Sekaligus memberi peluang kepada mereka untuk menimba lebih banyak ilmu sebagai persiapan menghadapi SPM 2021. Besarlah harapan saya untuk melihat pelajar-pelajar MPB Hiasan Dalaman mendapat keputusan yang cemerlang dalam subjek ini pada SPM tahun 2021. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya ibu kepada pelajar Nofarhin Najwa, murid MPV Hiasan Dalaman Tingkatan 5 2021. Saya amat mengalahkan anak saya mengerti program di BTV kerana banyak membantu mereka mengulang kaji topik-topik yang lalu juga mereka dapat membuat latihan yang diberikan dalam program tersebut. Harapan saya anak saya akan memperoleh keputusan SPM 2021 dengan cemerlang. Insya-Allah. Sekian, terima kasih.